Okey, hari ni uh, cikgu nak ulang kaji sikit lah ya topik form 4 ni uh, iaitu uh, matter and atomic structure uh, matter and atomic structure ataupun uh, jirim dan struktur atom ya. Okey, ini adalah topik basic ya cikgu rasa takut you orang lama dah tak ingat ya. Jadi adalah beberapa soalan cikgu bagi jadi kalau tengok dekat dialog box ya, uh, ada cikgu uh, share uh, apa tu link ya. Uh, apa ni link untuk class point ni. Okay, uh, link ni untuk you orang jawab beberapa soalan lah ya dan tengoklah apa yang cikgu share dalam Uh, slide ini ya sebelum cikgu mulakan. Hari ini kita hanya semata-mata menjawab soalan saja ya. Daripada kertas satu sehinggalah kertas dua ya. Uh, uh bagaimana nak menjawab soalan lah. So you orang boleh cuba join ya. Uh, class code ni ya. Cuba klik dekat link tu. Okay untuk join ya, kita buat beberapa soalan lah ya. Uh, cikgu nak uji orang untuk beberapa soalan ya. Okay so kalau dekat uh, sini ya uh, kita tengok dulu paper one ya ataupun soalan objektif untuk topik ni. Okay ni adalah contoh-contoh soalannya ya. Okay so bolehlah masuk join ya, untuk jawab soalan ini. Okay kalau tengok sini dia tanya ya, which of the following is an example of matter ataupun uh, antara yang berikut yang manakah merupakan contoh bagi jirim. Okay So, you orang dah belajar ya masa form 4 ya kita diperkenalkan dengan uh, meaning of matter ataupun uh, definisi untuk uh, jirim ya. Matter dalam bahasa Melayu is jirim lah. Okay, so you orang dah tahu ya semua uh, jirim ada uh, jisim dan memenuhi ruang ataupun matter is something that has mass and occupies space ya. Dan matter uh, jirim juga wujud dalam keadaan pepejal, cecair dan gas, ataupun matter exists in three states, yeah, which are solid, liquid and gas. So semua objek di dalam dunia ni, semua physical ataupun objek yang berada di dunia ni adalah jirim. All physical objects are matter, termasuklah udara, air, tanah, ya, yeah? uh, tumbuh-tumbuhan. Binata, manusia dan semua objek yang termasuklah cahaya udara semua adalah jirim. Ya, okay. So, itu yang maksud jirim lah. Ya, ingat jirim adalah uh, something ataupun objek yang mempunyai jisim dan memenuhi ruang. Ya, uh, dia ada ruang dia sendiri. So, you orang boleh jawab antara yang berikut yang manakah merupakan contoh bagi jirim. Okay. So, you orang boleh klik ya uh, soalan ni. Pilih jawapan apa. Cikgu nak. Okey, bagus. Ramai jawab C eh. Okey, so senanglah soalan ni kan. Okey, so cikgu dah bagi tahu tadi kan. Uh, air, water, soil, plants, animals, humans and other things are matter. Semua adalah matter. Okey, jadi kalau kita tengok ramai yang pilih air. Okey, bagus. So memang itulah jawapan dia ya. Jawapan dia adalah air ya. Okey, so semua dah boleh jawab lah. Okay so kalau kita tengok sini ya Soalan nombor satu dah jawab dah Okay seterusnya Okay ni ni lah ya Tengok siapa yang paling laju menjawab ni dia ya Okay seterusnya Okay yang lain boleh join ya Cikgu dah letak dekat dialog box tu Ada class point dengan dia punya link ya Ha, boleh join lah kalau nak join ya. Ha, beberapa soalan saja cikgu tanya. Okey, seterusnya, okey soalan nombor dua. Okey, cuba. The diagram below shows interconversion state of matter. Okey, dia menunjukkan apa ni? Perubahan. Okey, solid, liquid, gas. Okey, solid to liquid ya yeah, is melting kan pepejal cecair adalah peleburan dan kalau liquid balik semula ke solid ataupun cecair balik semula ke pepejal adalah freezing ataupun pembekuan. Lepas tu daripada uh, liquid ke gas ataupun cecair ke gas adalah proses boiling ataupun pendidihan. Ataupun sebaliknya daripada gas to liquid ataupun gas kepada cecair adalah condensation ataupun kondensasi. Okey, direct ya daripada uh, pepejal ke gas pun boleh. Maksudnya tak melalui fasa liquid, fasa cecair tu, solid direct to gas kita panggil sublimation. Ataupun eh, uh, proses sublimation ya pemejawapan ya dan sebaliknya daripada uh, gas to solid kita panggil uh, proses uh, deposition ya. Kalau you orang tengok uh, dalam buku teks pun ada. Ya. Yeah? Okay, so sekarang ni which of the following is correct? Ah, ha, jadi you orang boleh pilih jawapan mana? You orang rasa jawapan ya, okey. Ramai jawab nombor berapa? Okey, nombor 2 ya. Soalan nombor 2 sekarang. Okey. So kalau kita tengok sini ada berbeza ya. Ramai yang jawab berbeza ni. Okey, kita tengok. Siapa yang betul eh? Ingat eh dalam exam SPM sebenarnya tak lama ya. Eh. You orang kena jawab soalan ni mesti cepat lah. Okay cikgu close submission. Dan okay, kita tengok ya. Result result as slide. Okay kalau you orang tengok sini. Okay jawapan dia adalah. Uh, okay ramai jawab berbeza nampak. Ah, uh, maksudnya you orang ada. Uh, cikgu rasa you orang ada kekeliruan di sini ya. Okay jawapan dia. Okay soalan nombor dua ni apa dia. Jom kita tengok ya. Eh. Okey sekarang kita tengok jawapannya apa. Okey nombor dua tadi. Okey kelas dia tanya ya. Okey which of the following uh, is correct ataupun yang betul. Okey. So kelas you orang kena ingat tau. Kalau okey cuba tengok A. Kenapa ramai pilih A tadi. Okey kalau you orang tengok kan cikgu cakap tadi. Kalau daripada pepejal kepada gas ataupun uh, apa tu uh, solid to gas directly, solid to gas adalah proses sublimation ataupun pemejawapan. Ah, ha, so sekarang ni tengok anak panah. Pepejal ke gas? Ah, ha, bukannya gas ke pepejal. Kalau gas pe, ke pepejal is deposition, pengendapan kan? Ha, ah, yeah, ya, jadi salah lah. Sebab dia tunjuk sekarang solid to gas. So solid to gas is pemejawapan ataupun sublimation tapi kalau gas to solid is deposition ya ataupun pengendapan. Okey tengok B pula. Okey P occurs at melting point. Okey kelas tengok eh ya. solid to liquid ah ha, kan cikgu cakap tadi kalau pepejal ke is melting kan. Ah ha, so betullah jawapan dia mesti B lah. Okey C pula. Okey tengok R kelas. Okey gas to liquid. Okey kelas cikgu nak bagi tahu a uh, gas ni kalau you orang tengok ya Okey, gas ni, partikel dia, okey, dia jauh-jauh ya, gas ni. Okey, kita tengok sekejap ya, gas ni. Kalau kita tengok, gas to liquid uh, is process of uh, forming the bond ataupun uh, proses pembentukan ikatan. Gas uh, tiada ikatan, tiada bonding tapi dia nak jadi liquid. Liquid ni ada ikatan, still ada ikatan. Kalau you orang tengok dalam buku teks ya, uh, kalau dalam liquid, Uh, still ada uh, attraction Attraction force between particles, maksudnya ada daya tarikan, so still ada bonding, kan? Ah, uh, jadi that's why cikgu kata kalau macam gas ni particles dia jauh-jauh ataupun uh, jarak dia sangat jauh, so tiada ikatan. So kalau kita tengok gas nak membentuk liquid, so maksudnya dia nak membentuk ikatan, ya? Sebab liquid masih lagi ada bonding. That's why kalau kita nak uh, membentuk proses forming of the bond ataupun pembentukan ikatan, kita mesti Uh, kita tengok gas kepada liquid adalah haba di di uh, gas kepada liquid artinya um, pembentukan ikatan kan uh, kalau liquid kepada gas uh, adalah uh, kita panggil apa tu ikatan diputuskan uh, ya yeah? uh, kalau daripada gas kepada liquid kalau gas kepada liquid maksudnya pembentukan ikatan jadi bila pembentukan ikatan, haba akan dibebaskan ataupun heat is released. Tapi kalau liquid kepada gas, uh, pemutusan ikatan ataupun pemecahan ikatan, breaking of the bond. So untuk kita break the bond ataupun pecahkan ikatan, kita mesti ada energy. So heat is absorbed to break the bond. Jadi daripada liquid ke gas is uh, breaking of the bond. Uh, jadi heat is, heat is ah uh, heat is absorb ataupun haba diserap. Jadi kalau kita pilih C, dia kata proses R ni kita dah nampak is proses, uh, proses pembentukan ikatan. So kalau pembentukan ikatan, haba dibebaskan. Ya. Ah uh, so R ni uh, forming of the bond, heat is released. So C salah lah. Okey, A pun dah salah, C pun dah salah. Okay, D pula the reverse of process Q is sublimation. Reverse of Q. Ah, so reverse of Q. So kalau solid to gas is uh, sublimation. Tapi reverse dia, reverse dia adalah deposition kan? Ah, jadi D tak boleh lah. So jawapan yang betul adalah bola. Ya, yeah? okay. So seterusnya. Okay, kita pergi ke seterusnya. Okay, nombor tiga pula. Okay, cuba jawab nombor tiga. Okay. Deposition is one of the processes in the interconversion diometer uh, which of the following occurs during the deposition process okey you orang ingat ya eh? uh, deposition ni bahasa melayu ni pengendapan pengendapan merupakan salah satu proses dalam saling perubahan antara keadaan jirim antara berikut yang eh, manakah berlaku ketika proses pengendapan so you orang tahu kan eh? pengendapan ni adalah from uh, gas to solid Ataupun uh, gas membentuk pepejal kan. Okey. Ha, jadi kita tengok ya. Ha, siapa yang betul dekat sini. Oh, kita tengok siapa yang betul dekat sini. Okey. Jadi kita tengok ya. Ha, jawapan yang sebenar adalah nombor tiga ini kalau kita tengok apakah soalannya. Okey, kita check balik ya. Nombor tiga. Okey, jawapan dia adalah A ya sepatutnya. Jawapan dia A. One and two. Satu dan dua kan. Deposition ya. Ingat. Deposition ni heat is released. Kan cikgu kata tadi ni. Ya, yeah, deposition is from gas to gas to solid. Ya, yeah, maksudnya daripada gas tu tiada ikatan. Ya, yeah. uh, gas tu tiada ikatan. Tetapi solid tu ada pembentukan ikatan ya. Yeah. Forming of the bond. So kalau gas to solid is pembentukan of the bond. Ah, ha, jadi kalau pembentukan of the bond tu heat is released kan? Okay. So nombor satu Roman tu betul. Okay, nombor dua Roman, kinetic energy of particles uh, decreases. Ah, ha, yeah. So forming of the bond. Maksudnya pembentukan ikatan. Maksudnya ikatan tu semakin rapat. Jadi tenaga kinetik pun berkurangan dah. Ha, kalau kita break of the bond, ha, break of the bond ataupun pecah ikatan, kita perlukan haba, absorb heat. So bila absorb heat, kinetik energy meningkat. Sebab kita bila tenaga diserap, tenaga kinetik meningkat. Ha, jadi satu dengan dua lah. Nombor tiga dia kata jarak. Ha, jarak getting further. Sebenarnya gas kepada pepejal ikatan kan. Pembentukan ikatan. Jadi jarak semakin rapat. And then, nombor empat, solid turns to gas. Haa, ya, pepejal bertukar kepada uh, gas. Sebenarnya, kita, sebaliknya, kan? Okay, seterusnya. So, nombor dia, jawapan dia is one and two, ya. Eh? Okay, lagi dua soalan, cikgu nak uji orang. orang ingat ke tak? Okay, so, uh, jawab nombor empat pula. La, uh, second last, eh. Cikgu bagi soalan nombor lima sampai nombor lima. Cuba jawab. Okay, nombor empat, dia tanya haba... Heat is absorbed or released during conversion of state. Which of the following pair is correctly matched? Ah, Okey, so dia tanya. Haba diserap atau dibebaskan semasa perubahan keadaan jirim. So, antara berikut yang manakah dipadankan dengan betul. Okey. So, ingat kelas. Kan cikgu cakap tadi. Uh, process of breaking of the bond. Heat is absorbed. Ah, proses pemecahan ikatan. Haba diserap. Tetapi proses forming of the bond, heat is released. Ataupun bila ada proses pembentukan ikatan, haba akan dibebaskan. Ha, bila dah terbentuk je ikatan, haba akan dibebaskan. Okay, so kita akan tengok jawapan siapa yang betul. Okay, so jawapan dia ha, ramailah berbeza bagi jawapan ni. Ada A, ada B, ada C ni. Ha, kita tengok siapa betul. Okay, kita tengok lah. Ha. Kalau kita tengok sini aa, berbeza ya aa, ada yang jawab nombor 4 ada ada yang jawab C ada yang jawab B ada yang jawab A okey so kalau kita tengok sini siapa yang betul okey kita check ya okey so jawapan dia adalah C ya. ah ni dia which of the following pair is correctly match ya ah kan macam melting ni kelas melting ni daripada kalau you nak tengok melting is from solid to liquid So dia adalah breaking of the bond. Di breaking of the bond, uh, haba mesti di diserap, ya. Okey, seterusnya uh, boiling pula. Uh, boiling pun breaking of the bond sebab dia daripada liquid ke gas, pemecahan ikatan tu. So haba diserap. Okey, see sublimation ni ataupun pemjawaban is from solid to gas. Ha, uh, solid to gas kan? P pemecahan ikatan, so haba diserap. Pemecahan ikatan ni sebab pepejal kepada gas ya. Okey, deposition is from gas to solid. Heat is release. Gas to solid sebab pembentukan ikatan. Ha so you orang kena ingat tu. Ya, jangan confuse ya. Okey, last sekali soalan. Okey, Tania ya siapa jawab nombor 4 tu? Okey, kita pergi nombor 5. Okey, tengok soalan nombor 5 ni. Okay, the diagram below shows the apparatus set up to investigate the freezing point of naphthalene. Okay, class, eh uh, cikgu tak tahulah. dia orang sempat ke tak eh buat eksperimen naphthalene ni. Kalau you orang tengok dalam buku teks eh ada to investigate the melting point and freezing point of naphthalene kan. Ah uh, kita guna naphthalene untuk uh, kita ukur takat didih dan takat lebur. So dia tanya why is conical flask is used in this activity? Ha, kenapa kita guna kelalang kun dalam aktiviti ni? Ah, ha, so cikgu harap orang ingat eksperimen ni ya eh, dalam buku teks ada. Okay kita check jawapan siapa yang betul. Ah ha, ni ada banyak berbeza ni. Ada A, ada B, ada C, ada D. Ha, kita tengok siapa yang jawab betul ni. ya. Eh. Okay cikgu uh, dia. Okay, kita tengok soalan dia apa. Okay kita tengok soalan dia. Okay kalau you orang tengok dekat sini dia tanya ah uh, why conical flask is used. Okay. Jadi kelas sebenarnya you orang ingat kan masa you orang panaskan naftalin tu dalam beaker lepas tu kan cikgu ada cakap ya dalam step yang uh, kalau you orang tengok ya dalam buku teks ya uh, selepas okey kita ada satu graf untuk cooling kita nak sejukkan dia that's why daripada beaker yang beaker tu ada kita guna water bath ya kita guna uh, kita panggil uh, kita letakkan beaker da uh, dalam boiling tube tu da uh, dalam boiling tube tu ada naftalin ada na naftalin tu kita letak dalam uh, beaker yang ada air ya yang separuh penuh so masa tu kita panaskan lepas kita panaskan sehingga suhu mencecah 60 darjah Celsius kan cikgu suruh berhenti Okay bila berhenti dia orang kena uh, tarik api tu keluar and then cikgu ada cakap kan transfer the boiling tube yang contain apa, uh, naftalin tu ke dalam conical flask yang kosong. Sebab daripada tadi tu melting point uh, kita nak detect melting point maksudnya from naftalin tu yang bentuk solid tu kepada liquid kita dapat liquid naftalin kan. Ha, kita dapat liquid of naftalin. Sekarang ni kita nak reverse balik from liquid to solid. That's why cikgu minta orang transfer dalam conical flask tu. So reason dia adalah to ensure the cooling process is not affected by surrounding temperature ataupun kita nak kan proses penyejukkan naftalin tu tidak dipengaruhi oleh suhu persekitaran. Jadi so jawapan D lah paling lengkap uh, paling uh, apa tepat sekali lah ah ya ah sebab kita nak uh, kita ada dua graf itu kita buat graf of melting point and graf of freezing point kan ah uh, kita ada dua graf okey so dah habis dah untuk lima soalan je cikgu nak testing ya sebab uh, topik ni sebenarnya dia ada banyak soalan ya okey cikgu nak bincangkan soalan ni pula ya kalau you orang tengok soalan ini Okey ni ini ya uh, uh, cikgu nak minta you orang okey uh, cuba tengok soalan ini ingat tak masa kita belajar dulu okey kita ada sini uh, structure atom carbon okey kalau you orang tengok dalam periodic table carbon ni okey sorry jap ya uh, carbon ya okey carbon ni dia punya proton number cuba you orang tengok dalam uh, periodic table proton number dia adalah 6 ya 6 so dia punya electron arrangement Electron arrangement ataupun susunan elektronnya berapa? Ah, ha, dua empat. Ah, ha, so betul tak dia lukis sini? Dua empat. Satu, dua, tiga, empat. So C ni mesti nucleus ya. Ah, ha, mesti kena lukis nucleus. Lepas tu baru start dengan first shell. Ini adalah first shell. Dan yang kedua ni adalah second shell. Bahasa Melayu is petala. Okay how many protons can be found in the nucleus Okay dia tanya berapa proton yang kita boleh jumpa dalam nucleus ni Okay so uh, kalau you orang boleh uh, tengok Okay berapa kalau you orang tengok sini ya, Dalam nucleus okay dalam nucleus ni Nucleus ni mesti ada proton dan mesti ada neutron Dekat shell ni adalah ni Dekat shell ni semua adalah elektron jadi kalau proton number 6 so proton dia 6 lah senang saja. Ya dan kalau you orang tengok dalam jadual berkala dia ada uh, apa 6 kan lepas tu bawah dia 12 kan. Ah uh, tak ini dalam jadual berkala tau dalam periodic table. Tapi dalam penulisan for uh, apa penulisan ya, untuk you orang tulis sebagai representatif ataupun perwakilan unsur kita mesti buat nombor besar di atas nombor kecil di bawah ini adalah kita panggil uh, perwakilan unsur ataupun dia berbeza dengan jadual berkala nombor kecil atas nombor besar di bawah tapi bila kita nak tulis dalam kita punya uh, apa teori mesti kena buat nombor besar atas okay, nombor besar ni kita gelar dia nucleon number ataupun nombor nukleon. Okey, apa itu nombor nukleon? Nombor nukleon adalah hasil tambah proton and neutron. So sama dengan 12. Ah, uh, yang bawah ni adalah proton number ataupun nombor proton. So nombor proton adalah 6. So kalau cikgu nak tahu uh, neutron, kalau cikgu nak tahu neutron, bilangan neutron ataupun kalau cikgu nak tahu number of neutron. So tolak saja iaitu 12 tolak 6 so you dapat enam. Kan? Ha, jadi soalan dia bukan tanya neutron, dia tanya proton. You orang kena ingat eh, subatomic particles. Zara subatomic ada tiga. Iaitu proton, neutron dan elektron. Proton and neutron mesti berada dalam nukleus while elektron berada di luar nukleus. Ha, itu mesti kena ingatlah. So, jawapan dia how many protons adalah jawapan dia 6. Okay. Seterusnya. Okay, cuba tengok ni. Pilih. Okay, cuba. Yang ni tak ada, tak payah itu je. Cikgu tanya. Okay, soalan nombor 7 ni. Uh, apa tu? A liquid of X is cool from 80 to negative 2. Uh, maksudnya ni adalah uh, penyejukkan ya uh, daripada suhu yang panas ni kepada negatif 2 di mana substance X begins to freeze ya uh, dia membeku. So which of the following graph? Maksudnya graf yang mana mewakili cooling curve ataupun kita panggil lengkung penyejukkan untuk bahan X itu. Okay so dia suruh pilih lah mana jawapan yang betul. Okay. So class uh, kalau you orang tengok masalahnya sekarang dia ada sampai negative 2 that's why you orang tengok graf pun sampai bawah lah Okay, dan kalau you orang tengok ya dekat sini ada tak maklumat Okay, dia ada bagi maklumat dekat sini uh, Bahan X mula membeku pada kosong darjah Celsius Okay, that's why Maksudnya uh, dia punya freezing point Freezing point dia adalah pada kosong Apa tak clue dia bagi ni? Kenapa dia bagi clue ni? Bahan X mula membeku pada suhu kosong Maksudnya Uh, kalau you orang tengok jawapan yang paling tepat sekali adalah B. Okey, kenapa cikgu kata soalan nombor tujuh ni adalah B? Kerana nampak tak dekat kosong ni? Ya, you orang boleh tengok eh dekat kosong ni. Ini. Dekat kosong ni, ya. Yeah. Dekat kosong ni nampak tak dia punya graf tu uh, straight line. Uh, maksudnya tidak berubah ah dia adalah kita panggil uh, suhu mala ya ah uh, ataupun maksudnya suhu tu dia tidak berubah ah uh, sebab kalau you orang tengok ya uh, dalam buku apa maksud uh, melting point and boiling point tu maksudnya uh, takat yang tidak berubah ah uh, maksudnya uh, masa tu dia dia punya suhu tu dia tak dia tak meningkat ah uh, that's why that's why bila you orang tengok dia dah bagi clue Uh, bahan X mula membeku, so ini kita panggil freezing point dia. Uh, freezing point ataupun bahasa Melayu dia is uh, takat takat beku. Uh, ah yeah. ya, maksudnya uh, dekat dekat sini ya uh, kita tengok. Maksudnya kalau dekat uh, takat beku ni kita akan nampak the temperature does not change. Ah uh, de temperature does not change maksudnya dia tak menurun lah. dia tidak berubah uh, at 0 degree C and itu kita panggil freezing point ataupun takat beku ya yeah. uh, jadi uh, that's why soalan ni you orang kena tengok di manakah kosong tu berada yang ni uh, salah kosong tak ada dekat sini jadi pula kosong nampak graf tu turun so ni pun salah ni pun graf tu turun. Pun salah lah. So jawapan dia adalah bola. So tu teknik dia lah ya. Kalau nampak dia kata freezing point, melting point. Ha, itu adalah di mana uh, fasa di mana the temperature ataupun suhu tidak berubah. The temperature does not change. Ha, ah yeah. ya. Okay. So itu maksud dia. Okay. Seterusnya. Okey, tengok nombor 8. Okey, untuk soalan nombor 8 ini, okey, nampak tak dia bagi saintis-saintis uh, ni. Okey, soalan-soalan saintis ni, okay, soalan -soalan saintis ni uh, uh, masalahnya adalah siapa yang tak minat sejarah ni memang dia tak suka lah kan nak jawab soalan ni. Uh, tapi cikgu sukalah nak ingatkan student. Cikgu suka buat macam ni ya. Okey, ada satu cara nak ingat dia. Okey, datuk tak rela... Okay, nenek janda. Okay, ini kita panggil akronim lah kan. Ah, ha, maksudnya uh, kita nak tengok cara nak hafal. Okay, Datuk tak rela. D, kita nak fokus pada D, T, R, N, J ni. Ha, okay, D, A ni stands for Dalton. T ni stands for Thompson. Okay, R ni stands for Rutherford any Niles. Niles Boh eh. Dan J ni stands for uh, apa tu uh, apa tu James James Chadwick ya. Yeah? Ada satu lagi saintis tu nama ni. Okey. So kita cara kita nak ingat adalah okey delta ni nampak tak ada perkataan elton. So delta ni dia jumpa atom. Dia discover atom lah. Elton tu. Ah, ha, kita cara nak ingat. Delton. Dia discover atom. Okay. Thomson. Nampak ON ni dia discover elektron. Rutherford. Okay. Ford. Ah, ha, Ford ni famous di luar negara kan. Tapi Malaysia kita bangga dengan apa? Proton kan. Ha, so Rutherford ni discover proton. Okay. Niles. Okay. Niles Bohr ni. Kalau you orang tengok perkataan Niles ni. Kalau terbalikkan perkataan dia snail ya. Okey, kalau dekat snail dia ada shell. Ah uh, maksudnya Niels Bohr dia discover elektron uh, berada di shell, berada di uh, maksudnya elektron tu disusun dengan uh, tersusun dalam keadaan yang baik di di dalam shell. Uh, sebenarnya elektron masa Thomson semasa uh, saintis Thomson ni jumpa elektron, elektron dalam keadaan scattered ya ataupun berselerak. Tapi Niels Bohr kata tak ya sebenarnya elektron tu uh, berada dia elektron ni move around the nucleus in fixed shell. Maksudnya elektron tu bergerak mengelilingi nukleus atas petala yang tetap. Nah, maksudnya Niels Bohr ni jumpa shell lah elektron tu moves on the shells. Kan? Okey James Chadwick ni okey cikgu tak ingat zaman cikgu dulu famous dengan satu kartun ni Jimmy Neutron ya. Ah jadi cikgu hafal lah James Chadwick ni menjumpai neutron kan. Jadi kalau you orang tengok untuk soalan nombor 8 ini dia tanya a uh, okey you orang tengok ya dia discover ni negatively charged electrons. Ah so elektron ni siapa yang jumpa? Thomson. So jawapan dia bola. Tengok keyword lah. Nampak je elektron? Thomson. Nampak je atom? Dalton. Nampak je proton? Rutherford. Ah, ha, ya, Walaupun sini kan perkataan ni Positively charged Sebenarnya kelas uh, Masa saintis yang awal-awal Dia memang nampak ada positive charge Tapi tak diberi nama proton lagi Sehingga Rutherford Rutherford ni yang memberi nama The positive charge is known as proton Ah, ha, So you orang kena tahu Perbezaan saintis tu ya. So jawapan dia adalah B lah Okay tengok nombor sembilan Okay nombor sembilan ni apa jawapan dia Okay, dia tanya, uh, dia cakap unsur X dan unsur Y merupakan dua unsur yang berbeza. Uh, berada dalam kumpulan yang sama dalam jadual berkala unsur. Uh, maksudnya, orang kena fahamlah kita ada elements yang berada di dalam uh, kumpulan yang sama. So, kalau unsur yang berada dalam kumpulan yang sama ataupun elements yang allocated in the same group bermaksud dia mempunyai valence elektron yang sama. Ingat tak kita belajar jadual berkala kan? Contohkan macam natrium. Dua satu. Okey, lithium. Dua satu. Sodium or natrium. Dua lapan satu. Potassium or kalium. Two eight eight one. Nampak tak? Semua valence elektron dia satu. Is kumpulan satu. Ah ha, itu maksud dia. Jadi antara penyataan berikut yang manakah betul tentang atom-atom tersebut. Nah, ha, so uh, untuk nombor sembilan ni dia suruh pilih jawapan apa. So kalau tengok sini. Walaupun walaupun ketiga-tiga ini berada di dalam kumpulan yang sama tetapi apa yang berbeza antara ketiga ketiga-tiga ni? Betul tak dia orang berbeza proton number? Ha, dia orang berbeza proton number sebab lithium ni proton number dia 3, sodium or natrium proton number dia 11, kalium or potassium proton number dia berapa? 8 campur 2, uh, 10 campur 8, 18, 19, 19, 19, So even though they have same valence electron, so consider as same group lah. Tapi antara ketiga-tiga ni apa bezanya lagi? Bezanya adalah they have different number of protons. Ya. Yeah? Uh, different number of protons. So jawapan dia adalah bola. Okay. So seterusnya. Okey, seterusnya. Okey, nombor 10 ni pula. Okey. What is the number of neutrons in atom P? Okey, dia tanya bilangan neutron. Okey, kelas, you orang kena ingat ya, di dalam atom we have dalam struktur atom kita ada tiga lagi subatomic particles, ya, iaitu kita ada proton, kita ada neutron dan kita ada uh, elektron, ya. Di mana elektron tu berada di luar. So, senang saja So kalau you orang tengok sini, what is nucleon number? Uh, nucleon number ini adalah uh, sum of ataupun hasil tambah apa. Nucleon number ni adalah hasil tambah neutron and proton. So sama dengan 14. So kalau proton kita dah tahu 6, kita nak tahu neutron. Kita nak tahu neutron adalah 14 tolak 6. So orang dapat 8. So 8 ni kita panggil neutron ataupun kita panggil bilangan neutron. Okey, bahasa bahasa Inggeris is number of neutron. Ah. Ha. Siapa cakap nombor nombor neutron. Ataupun dia cakap neutron number. Ah, ha. ini adalah sangat salah. Ya? Yeah? Ingat ya, ada beza. Kalau nukleon, number ataupun nombor nukleon. Kita tak boleh cakap, katalah ada yang tanya cikgu, cikgu kasi cakap bilangan nukleon. Ah ha, salah. Ataupun bahasa Inggeris dia number of nukleon. Ah ha, salah. So kalau nukleon mesti nombor. Nombor nukleon. Kalau neutron mesti bilangan neutron ataupun number of neutron. Ya, yeah? ah, okay. So uh, nombor sepuluh ni jawapan dia adalah C. Ya, yeah? ah. sebab uh, nukleon nombor ni, nukleon nombor ni adalah hasil tambah, hasil tambah number of proton and number of neutron. Okay. So hasil tambah dua-dua ini kita akan nampak, kita akan dapat number nucleon or nucleon number. ah, ha, so, you orang kena ingat. Ya, okey. Seterusnya. Okey, tengok. Ni, ya, cikgu laju sikit ya. Okey, kelas. Kalau yang tengok, dia tanya. Uh, uh, ini adalah struktur atom for chlorine. Okey, so yang manakah perwakilan... Okay, standard representation for chlorine atom. Okay, kelas. Kalau kalau you orang tengok dalam jadual berkala, ya. kalau Okey. So, uh, itu kalau dalam jadual berkala di mana dia pen, uh, nombor kecil tu kita nampak di atas ya. You uh, orang kena ingatlah kalau lagi kecil nombor tu is proton number. Kalau nombor tu besar is nuclear number. Okey, tapi dalam kita punya standard ni, standard representation, okey, standard representation, kita kena tulis nombor besar di atas, nombor kecil di di uh, bawah ya. 17. So inilah uh, standard yang betul eh? Okay so kalau kita tengok jawapan dia Okay So sini adalah 17 kan uh, Jadi untuk nombor 11 ni jawapan dia adalah dong Donkey Ya yeah, jawapan dia adalah donkey Mesti nombor besar dekat atas eh Nombor besar is apa? Nucleon number Nombor bawah is proton number Lagi kecil nombor tu is proton number Ataupun nombor proton. Okay, so jawapan dia sebelas adalah donkey. Okay, seterusnya. Okay, tengok nombor dua belas dia tanya. Okay, which of the following is correct for NA plus? Okay, ni yang cikgu nak cerita sikit ni. Okay, kelas. Kita ada dua keadaan. Satu is NA. Satu is NA plus. Okay, apa beza dua ni? NA is atom in the form of atom. That means dia neutral. Okey tapi Na ni adalah dalam bentuk ion di mana kita bagi nama dia is cat ion ataupun dalam bahasa Melayu is ion positif. Okey. So uh, kalau korang tengok dekat sini uh, ni dia bagi clue dekat sini proton number nampak proton number untuk uh, atom yang neutral which is Na is 11. Okey. So kalau cikgu tanya bilangan uh, elektron number ataupun bilangan elektron pun samalah. Kalau cikgu tanya elektron, kan cikgu kata kalau neutral, neutral bermaksud proton dengan elektronnya sama banyak sebab dia neutral. So kalau proton cas positif. Proton ni selalunya membawa cas positif, elektron, elektron adalah cas negatif. So untuk uh, sesuatu atom itu neutral, bilangannya kena sama banyak. Okey. Tetapi kalau you orang tengok sini Na, okey Na dengan NA ni sama. Dia daripada unsur yang sama cuma berbeza keadaan. Di mana NA sini is neutral, NA sini adalah charge. So that's why proton number dia sama. Ah, ha, Proton number dia sama. ya Sebab dia daripada unsur yang sama. Kalau unsur yang sama, mesti proton number yang sama. Tetapi kalau cikgu tanya elektron number, elektron number dia tak akan sama dah. Sebab sini sudah jadi charge positif. So kalau dia jadi charge positif bermaksud proton punya bilangan mesti lebih besar daripada elektron. Sebab proton membawa charge positif, elektron membawa charge negatif. That's why you orang kena kurangkan nilai elektron ni. Sepuluh. Yeah, ya, maksudnya uh, ion natrium ataupun sodium ion ini in excess of charge positif ataupun positif charge. Dia terlebih charge positif. Jadi dia mesti terlebih pada apa? Terlebih pada proton lah. Ha, macam tu. Ya. Kalau cikgu bagi contoh lagi satu. Contoh Cl and Cl minus. Okey Cl ni proton dia adalah 17. Ya. Elektron dia pun 17. Sama. Sebab dia neutral. Proton dengan elektron sama. Tapi untuk Cl minus dia adalah ion dan kita beri nama dia anion di mana ini kita panggil negative charge anion is negative charge ya yeah? okey disebabkan dia daripada unsur yang sama cl dengan cl unsur yang sama tetapi berbeza keadaan ya yeah? di mana cl ni neutral whereas cl minus is in the form of negative charge jadi proton dia mesti sentiasa sama because dia dalam unsur yang sama tetapi untuk elektron dia korang kena bagi dia lebih satu. Sebab uh, untuk charge negatif is elektron mesti more than proton. Lebih berapa? Lebih satu lah. Uh, lebih satu ya. Ah uh, so dia lebih satu lah kan. Uh, okay so seterusnya. Uh, okay contoh kalau cikgu bagi dua. CL dua apa. Kalau dia dua. Uh, lebihkanlah 2 sini. Uh, 19. Uh, macam tu. 2 minus. Katakan 2 minus. So 19. Uh, macam tu kan. Uh, kalau 2 plus. Okay so. Uh, eh, okay so. That's why jawapan dia adalah untuk nombor 12 ini adalah bola. ya eh. Jawapan dia adalah bola. Okay so number of proton 11. Ya. Eh? ah uh, number of electron 10 sebab dia ni dia mesti proton lebih besar daripada elektron ya tapi uh, neutron dia tetap sama okey macam mana kita nak kira neutron senang aja 23 tolak 11 so sama dengan 12 simple kan okey seterusnya adalah uh, soalan seterusnya sikit lagi okey nombor 13 okey apakah jawapan untuk nombor 13 ni Okay, kalau you orang tengok eh soalan nombor 13 ini, okey dia tanya has three protons. So kalau ada uh, kalau you orang nampak ada tiga protons, maksudnya proton number dia is tiga. So kalau cikgu tanya susunan elektron dia ataupun electron arrangement dia adalah dua satu. Ya? Yeah? Okay Okey, so maksudnya apa kelas? Uh, Q ni berada di kumpulan satu. Kalau dalam jadual berkala, you orang belajar group 1. So group 1 ni dia ada chemical reaction dia. Group 1 can react with water, uh, react with oxygen and react with halogen kan? Ada kan you orang belajar uh, kalau tengok dalam jadual berkala ya, a uh, topik form 4 itu kalau you orang tengok untuk a uh, chemical properties of group 1, dia ada chemical reaction ya. Kalau you orang tengok eh ya, dalam buku teks ya, dia ada tiga eksperimen dekat situ di mana um, So, nombor tiga belas jawapan dia adalah bola eh. Ha. Kalau kita tengok um, yang ini A ni salah lah kan. Dua tiga senang je ni. Dua lapan satu untuk B. Okey ini untuk apa? Ah, ha, ini salah lah kan. Ini untuk uh, kalau tengok sini dia mesti electron valence dia satu kan. Ha, tapi Uh, masalahnya untuk yang ni adalah untuk hidrogen kan hidrogen uh, ada berapa kalau you orang tengok ya yeah, susunan untuk hidrogen kau tengok ya yeah, proton number untuk apa untuk hidrogen tu berapa ah uh, you orang boleh tengok ya ah uh, satu jadi hidrogen uh, ni dia bukannya kumpulan satu tau ah uh, you orang kena ingat walaupun you orang tengoklah jadual berkala eh cikgu saya nampak hidrogen tu dalam group 1. Ha, sebenarnya kalau tengok dalam jadual bekal tu betul-betul antara hidrogen dengan litium tak ada gap tau. Ada jarak. Bermaksud hidrogen is not a member of group 1. Dia bukan adalah ahli sebab ahli kumpulan satu dimulai dengan litium. So kita tak terima lah C ni. Ya kita tak terima C ni. Dan D ni adalah pun tak terima because dia adalah 2 Ha, uh, so jawapan dia adalah bola lah. Ya, yeah, serupa dengan Q. Kan? Uh, sebab group 1 ni dia ada reaction with water, oxygen dengan halogen. Khususnya chlorine gas kan? Uh, 14. Okey carbon and carbon carbon 12 and carbon 14 are isotopes. Ah yeah, okey. So you orang kalau you orang tengok dalam buku ya, ah uh, apakah maksud isotop ni? Isotop ni adalah elements with same proton number but different number of neutron ataupun nu, uh, nu, apa nucleon number ya. Yeah? Okey isotop ni adalah unsur yang mempunyai ya yang mempunyai nombor proton dia sama nombor proton sama tetapi uh, bilangan neutron atau nombor nukleon berbeza contohnya karbon kita ada tiga karbon we have carbon 12 carbon 13, carbon 14. Proton number dia sama. Nampak tak? Semua carbon ni, dia macam kembar lah kan. Carbon ni have three isotopes. Same proton number. Okay, kalau cikgu tanya nombor nukleon berapa? Nombor nukleon ini adalah 12. Nombor nukleon untuk carbon ni 13. Nombor nukleon untuk carbon ni 14. Okay. Apakah number of neutronnya? Ataupun bilangan neutronnya apa dia? So 12 tolak 6 kan? 12 tolak 6 sama dengan 6. Yang ni? 13 tolak 6 sama dengan 7. Yang ni? 14 tolak 6 sama dengan 8. So betul tak? What is isotope? Isotope is element with element with same proton number but different nucleon number or number of neutron kan? Ah, ha, jadi kalau orang tengok sini, ah, uh, apakah nombor 14 ni jawapan dia adalah bola. One, three and four. Ah, uh, so kalau proton number, uh, maksudnya apa yang sama? Orang sama proton number dan orang juga sama element symbol, Carbon, simbol element Dan juga chemical properties Kenapa chemical properties dia sama? Sebab carbon ni Proton number dia enam. Electron arrangement dia dua empat kan So electron valence Nya empat So dia berada di uh, Kumpulan yang sama ya So same chemical properties lah uh, ah yeah? ya Okay Okay seterusnya Tapi kelas orang kena ingat tau. Uh, chemical properties ni selalunya diwakili dengan uh, proton number lah. Okay. Proton number ni dia mewakili chemical properties of element. Tapi kalau physical properties ni selalunya kita refer kepada uh, nukleon number. Sebab nukleon number ni adalah uh, dia kira jisim sekali tau. Uh, sebab kita tahu proton and neutron tu at the center of the nucleus so kalau proton dengan neutron ni a uh, nucleon number ni hasil tambah proton dengan neutron jadi neutron ni dia ada uh, jisimnya kan uh, that's why kita tengok kalau nucleon number ni is always uh, shows dia punya physical properties kan ni Kan? 12, 13, 14. Kan kita belajar. Nanti cikgu akan ulang kaji topik seterusnya. Mass number ataupun nombor jisim kan? Kan bila you orang nak buat calculation for relative atomic mass, relative molecular mass ataupun jisim atom relative, jisim molekul relative kan you orang kena tengok nombor besar ni. So nombor besar, nucleon number ni is always uh, dia tunjukkan physical properties, berat dia, size molekul tu, size atom tu. Ataupun beratnya. Ha, jadi selalunya physical properties ni digambarkan dalam nuclear number. Chemical properties ni digambarkan dalam proton number. Kalau same proton number maksudnya same chemical properties. Ha, macam tu kan. Okay. Dan last kali soalan last kali. Objektif lah last kali ya. Eh, nombor 15 objektif ni. Ah, ni. Okay, macam nak buat ni? How many valence electrons are there in an R atom? Okay. Uh, dia macam ni ya Cikgu nak ajar you orang Kalau you orang nampak uh, Charge positif ya, yeah? okay. Kenapa berlaku charge positif Because atom ni sedang Donate elektron When atom donate elektron Ataupun atom ni derma elektron Dia akan jadi charge positif Okay dia akan jadi charge positif Tapi kalau atom tu Sedang receive elektron ataupun menerima elektron. So dia akan jadi anion ion ya ataupun charge negatif. So ini yang kena you orang letak dalam kepala. Okay. So contoh kalau Na dia donate satu elektron so dia akan jadi Na+. Calcium donate two elektron dia akan jadi Ca2+. Ah ha, macam tu. Kalau klorin Ya, klorin ni dia receive elektron, okay. So, dia akan jadi uh, negative charge. Klorin atom receive elektron dia akan jadi uh, negative charge. Ataupun oksigen atom receive elektron. So, dia akan jadi O2 minus. Uh, macam tu, receive 2 elektron. Uh, kalau dia receive 2 elektron, dia akan jadi 2 minus. Kalau dia receive 1 elektron, minus macam ni kalau aluminium donate 3 electron donate so dia akan jadi al3+ kan macam ha, nitrogen atom receive 3 electron so dia akan jadi nitrate ion ha, macam itulah so uh, you orang kena ingat macam tu so kalau you orang nampak sini ada positive charge bermaksud r ni sebelum dia r ni sedang buat apa r atom ni r atom ni sedang donate dua elektron. That's why dia jadi charge positif. Dia sedang donate dua elektron. So macam mana dia donate dua elektron bermaksud R ni sebenarnya sekarang ni orang nampak ada dua petala kan. Ada two shells occupied with electron ataupun dua petala yang penuh dengan elektron. Asalnya R ni mesti ada tiga kan. R ni mesti ada tiga elektron. Satu, dua, tiga. Kenapa cikgu kata tiga? Sebab Okey, shell pertama dia ada dua elektron. Shell kedua dia ada lapan. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan. Okey, kenapa dia jadi tinggal. Uh, so, asalnya R ni mesti ada dua elektron. Satu, dua. So, dua elektron ni didermakan. Dua elektron ni didermakan. That's why R ni dia jadi R2+. Jadi, kalau you orang tengok sini berapa bacaan dia? Dua, lapan. So sebelum R atom jadi R2 plus 28 dia adalah 282 ni. 282. Asalnya dia memang ada dua elektron pada petala yang ketiga. Pada shell yang ketiga, pada shell yang ketiga dia ada dua elektron. Ah ha, so sebelum dia ada tiga shell, selepas dia donate dua elektron, shell yang ketiga runtuh, collapse, tinggal dua shell sahaja sebab dua elektron ni sudah donate. That's why kalau donate elektron mesti charge positif. Kalau receive dia akan jadi charge negatif. So dia kata how many valence electron in R atom? How many valence electron? Okay ni nampak tak valence electron pada R atom. Valence electron adalah elektron yang berada di petala terluar ataupun elektron Uh, which is on the apa outermost shell kan. Uh, jadi jawapan dia adalah du, dua lah. Uh, so nombor 15 ni jawapan dia adalah 2. Sebab so, dia tanya berapakah bilangan elektron valence pada atom. Atom ni sebelum dia donate elektron. Dia atom. Lepas dia donate elektron dia jadi charge. Dia ada charge. Charge positif. Uh, macam tu. Ya. Yeah. Okey, so habis untuk uh, soalan objektif. Okey, kalau you orang tengok untuk you orang punya topik uh, dua ni untuk soalan-soalan yang uh, berbentuk apa tu kita panggil ini bentuk structure eh. Okey, kalau cikgu tanya uh, state the melting point for solid X. Okay, kalau you orang tengok ni adalah graph for apa? Heating curve. So heating curve ni adalah melting point uh, di mana heating curve ni di mana dia berlaku daripada solid to liquid. Ha, ataupun pepejal kepada cecair. So dia ada takat lebur dia ataupun melting point kan. Cik kata takat melting point ni maksudnya kita panggil constant temperature, temperature yang tidak berubah, kan? So dia berada di uh, uh, berada di mana ni ya. Keadaan yang tidak berubah ni. So jawapan dia adalah T1. T1 jawapan dia. Senang saja. Okay. When did the solid X completely melt? Okay. So dia tanya. Okay. You orang ingat kan. Ini adalah completely solid. Perpejal. Sini. Ada campuran solid ke solid and liquid. Maksudnya ada masih lagi uh, keadaan bentuk pepejal dan ada setengah tu sudah berubah menjadi liquid. Tapi bila kita bagi suhu berterusan, completely semua solid tu bertukar menjadi liquid. Maksudnya soalan tanya uh, bila pepejal tu melebur sepenuhnya maksudnya dia jadi liquid sepenuhnya so berada di C lah C ni di mana starting point where solid completely transform into liquid ah ha, C ni adalah tempat di mana titik di mana semua pepejal telah berubah menjadi cecair C ni start dia bila C ke D dah jadi liquid sepenuhnya So kalau ditanya when did the solid x completely melt, so korang orang kena sebut di t2 minutes. The completely solid tu dah tak ada dah. Pepejal dah tak ada dia jadi liquid, ya. Yeah? Okay, seterusnya dari titik A uh, titik B ke C. Ah uh, B ke C, the temperature uh, the temperature remain constant ataupun suhu dia tetap. Kenapa? Ah. Uh, so kenapa dia tetap? Ah uh, jadi jawapan dia adalah kenapa dia tetap? Heat is absorbed. Okay, betul tak kelas? Sebab dia adalah graf yang meningkat. So, haba diserap. Dan haba itu diserap untuk buat apa? Uh, untuk to overcome the force of attraction. Cikgu tulis dalam bahasa Melayu eh. The force of attraction between the particles. Okay, dia nak dua markah je. So, tak payah panjang-panjang. So jawapan bahasa Melayu dia adalah haba diserap kenapa Aa, B dengan C tu tak meningkat walaupun kita nampak haba sentiasa diberi tapi kenapa graf tu tak meningkat sebab apa? Sebab ada mesti ada something yang berlaku kat sini dia macam sedang sibuk buat sesuatu Aa, kenapa bila kita postkan haba kenapa graf tu tak meningkat Aa, sebab A, B dengan C tengah buat sesuatu Di mana apa yang sedang dibuat? atom atom di situ sedang apa haba diserap untuk digunakan untuk apa sedang sibuk untuk apa haba diserap bukannya digunakan untuk meningkatkan graf tapi haba diserap diserap dan digunakan untuk mengatasi digunakan untuk mengatasi daya tarikan mengatasi daya tarikan antara zarah ha kenapa dia nak nak mengatasi daya tarikan sebab kita nak ubah pepejal ke cecair ah ha, so tu dah jawapan dia apa diserap dan digunakan untuk mengatasi daya tarikan antara zarah ya okey d pula disuruh lukis ya untuk a, point d kalau orang tengok dekat sini point d dia totally become apa liquid kan solid solid plus liquid dan d ni adalah uh, keadaan di mana dia menjadi liquid. Sebab dia sebenarnya graf ni stage dia ada banyak. Kadang-kadang kita -kadang tengok macam ni kan, kadang ada macam ni, macam ni ada lagi satu. Ah ha, macam tu. Maksudnya sini so solid, solid plus liquid, liquid, liquid plus gas, gas. So kalau dia nak jadi totally gas mesti ada lagi graf sambung. Ah ha, tapi dia tak ada. Sebenarnya graf tu tak ada kan? Ah ha, sebenarnya graf tu tak ada dia sampai situ saja. So maksudnya dia sampai liquid sajalah. So kalau soalan tanya uh, apakah uh, apa D ni draw the arrangement particles ya eh? kalau tengok kat sini uh, susunan dia sebab dia ada tiga stages saja. So D ni adalah untuk keadaan liquid saja. Ah uh, so you orang lukislah liquid Okay, bila you orang lukis uh, liquid ni, dia cara nak lukis liquid ni kalau you orang tengok dalam buku, dia still ada bonding ya. Eh? Kalau you orang nak lukis gas, kalau you orang lukis gas, gas ni dia mesti jarak-jarak tau gas ni. Ha, dia mesti memang totally dah breakdown, memang dah tak ada bonding. Tapi kalau uh, liquid kita nak lukis, dia mesti still ada bonding. Ani ah, Aoksebu salah lukis. Dia mesti ada ikatan ya, mesti ada dia masih lagi ada ikatan. Ah, so bila you orang lukis ni ah, dia mesti ada ikatan ya. Ah, bila you orang nak lukis ni kena make sure ya ah, size kena same size ya. Atom ni tak payahlah you orang nak guna shilling ke apa ke ataupun protractor ke tak perlu just orang kata ah, secara ah, okay, macam tu kan. Ah, masih lagi Uh, tapi dia dalam keadaan tidak tersusun lah. Dia dah, dia dah pecah. Uh, tapi kalau gas, totally macam ni. Uh, dia dah tak ada uh, ikatan ya. Uh, so bila orang nak lukis liquid, kena macam ni lah. Dan tak boleh lukis macam ni, tak boleh. Mana ada atom separuh. So tak boleh lukis atom bentuk separuh. Dia mesti same size dan tak boleh half. Ya, Dia kena penuh buat lukisan macam tu ya. Okay, nombor E tu dia tanya predict the melting point of solid X. Okay, so kalau orang tengok melting point atau sorry, boiling point. Boiling point for water is 100. Melting point and freezing point for water is zero. Tapi kadang-kadang kalau orang tengok, eh kenapa boiling point for water is more than 100? Kenapa? Mesti orang tanya kan? Because ada impurities. Sebab selalunya kalau air yang betul-betul tak ada impurities, boiling point dia exactly 100 uh, melting point dengan freezing point dia mesti 0 tapi kalau ada impurity so uh, kalau you orang tengok eh dekat soalan ni melting point dia sini ha uh, mestilah kita kata hak suhu dia mesti lebih daripada t1 kan sepatutnya melting point or freezing point for water katakan is 0 ah uh, kan ataupun apa-apalah bahan mungkin sini 5 melting point dia 5 freezing point dia pun 5 kan tetapi kenapa lebih kenapa lebih sebab ada impurities so kalau dia tanya uh, kalau ada impurities so jawapan dia senang saja jawapan dia just cakap lebih tinggi dari T1 suhu dia lebih tinggi daripada T1 ataupun bahasa Melayu Inggeris dia higher than T1 uh, higher than T1 ya yeah? okey seterusnya Okey, ni F ya. Cikgu tanya sini. Okey, contoh kalau soalan struktur macam ni. Uh, Raja di bawah menunjukkan susunan elektron bagi ion Q. Okey, nampak tak? Ion. Ion ni adalah charge negatif. So, ni adalah N ion, charge negatif. Okey. So, bermaksud kelas. Sekarang you orang tengok sini berapa? 288. Betul tak? Ni, Q. Ni kita panggil Q minus ion ni is 288. Tapi sebelum dia jadi Q minus, dia adalah Q. Dia adalah Q yang neutral. So sebenarnya Q yang neutral is 287. Okay, kenapa cik kata Q neutral ni 287? Because nampak tak dia jadi 288 sebab 7 ni dia receive satu elektron. That's why dia jadi 288. So bila Q ni receive one electron to achieve stable octet electron arrangement ataupun Q ni menerima elektron untuk mencapai kestabilan oktet kan. Oktet tu kena 8 kan kat belakang. So maksudnya Q tu adalah 287, Q minus is 288. So bila you orang nak com compare and contrast antara Q ion dengan atom, uh, so macam mana kita nak compare kan cikgu kata tadi both ya Q, Q ion, Q ion and Q atom ya yeah. have apa same same number of proton ah macam cikgu cakap tadi ataupun bahasa melayu dia apa ion q dan atom q mempunyai nombor proton yang sama okey nombor proton yang sama ni kita compare and contrast lah okey tapi tapi Q ion, ah kalau bahasa Inggeris dia tambah lagi Q ion. Q ion has one more one more electron than atom Q. Ah uh, maksudnya apa? Uh, di mana ion Q ni mempunyai mempunyai uh, satu elektron yang lebih. Uh, satu elektron yang yang lebih. Kalau đoàn tengok yang sini ya Q negatif. ion ni mempunyai ini. Elektron dia lebih satu. Kan? Ah ya. Ah so itulah kita compare and contrast kan. Macam Q ya, yeah? Q uh, and Q minus. Okay. So kalau ikutkan nombor proton ni mesti sama. Nombor proton ni mesti sama ya iaitu uh, contoh uh, nombor proton dia 17 sini pun proton dia mesti 17 kalau elektron dekat sini untuk neutral 17 tapi sini uh, elektron dia mesti 18 sebab satu lebih satu elektron dia mesti lebih satu ya untuk n lah Okay, so draw the electron requirement for atom q uh, so kalau untuk atom q is 287 lah so kalau orang lukis ni nukleus dia. Okey. Uh, dua. Ya. Yeah, dua. Lapan. Jorong uh, uh, lukis cantik-cantik sikit lah ya. Yeah. Uh, cikgu lukis. Jorong tak boleh lukis macam ni ya. Yeah. Dia kena lukis betul-betul ya. Yeah. Uh, dua lapan tujuh. Yeah. Uh, so jawapan dia is dua lapan tujuh. So jorong lukislah betul-betul ya. Yeah. Uh, supaya dia tak dia, dia kena bertemu macam tu. okey Dua. Lukis uh, lelelok lah. So. Oh sorry sini. Dua. Ni nukleus eh. Dua. Lapan. Dia mesti kena ada nukleus. Nukleus ni kelah. Orang boleh buat dalam bentuk dot. Ataupun cikgu saya tak nak dot boleh tak? Boleh tak? You orang boleh buat juga. Kalau tak nak dot boleh buat macam ni. Q tengah-tengah. And then sini start dia. Dua. Lapan. Ah ha, macam ni pun boleh, tapi mesti ada nukleus. So nukleus ni boleh diwakili dengan dot sahaja. Ah dua lapan tujuh satu dua tiga empat lima enam tujuh. Ah ya dua lapan tujuh. Ah macam tu ya. Okay, so ah uh, dah habis kat situ. Okay, seterusnya uh, tu draw electron arrangement. Okay, nombor dua. Okay, what is meant by nucleon number? Okay, macam cikgu cakap tadi lah, nucleon number ni adalah total ya. Yeah? Total number of protons and neutrons in an atom. Ha, ataupun bahasa Melayu dia apa? Uh, jumlah bilangan proton dan neutron dalam atom. Ya, yeah? Jumlah bilangan proton dan jumlah bilangan proton dan neutron okey di dalam atom ya yeah. okey name two ada subatomic particles ah uh, present kan ah ha, kan cikgu kata ada tiga so satu proton ha, mestilah ada elektron dan neutron okey kelas. Uh, bahasa melayu ah uh, UK okay, kalau bahasa uh, apa Inggerisnya is electron E L E C lah T R O N ya. Eh? Okay, seterusnya. Okay, write the standard representation for atom Y. Okay, kelas. Kalau you orang tengok atom Y ni. Okay, atom Y ni. Ni dia atom Y. Nombor besar 14. Nombor kecil 7. So, senang je. Y, nombor besar 14. Ah, ha, 14.7. Simple. Kan? Okay. Which atom are isotope? Okay, kelas. Kau tengok yang manakah isotope? Okay, mesti lah ini isotope kan ni? 6, 6. Same proton number but different nucleon number. So, which atom? X and Z. X dan Z. Okay, so kalau ditanya explain your answer, ah, ha, sama lah cakap ya. Yeah, because... Because both atoms Both atoms have same number eh? Uh, same number of proton But different Different uh, Nucleon number uh, Different, sorry Different uh, nucleon number eh? Different new, oh sorry oh, Wah, dah tersilap lah. Okay, different nucleon number. Sekejap, ya. Eh? Okey, kita pergi ke mana tadi? Ah ni. Okey, sekejap ya. Eh. Slide show set up Okay. box by and Okay. So because apa? Both atom have same number of proton but different nuclear number kan? Ataupun bahasa Melayu dia different nuclear number. Okey, ataupun bahasa Melayu dia kerana kedua-dua atom ni nombor proton yang sama tetapi nombor nukleon yang berbeza. Okey, state two properties for atoms. Ah. Uh, B1. Okey, X dengan Z ni dia kata might differ. Dia mesti berbeza from one another. Kan? So kan cikgu cakap kalau dia same proton number that means dia same chemical properties. Tapi kalau dia different uh, in nuclear number ataupun number of neutrons, maksudnya dia berbeza dari segi apa? Physical properties. Jadi, you orang kena pilih lah physical properties apa yang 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 boleh kita nampak dia ciri-ciri physical. So, cikgu bagi jawapan yang paling mudah sekali is takat lebur dengan takat didih lah. Uh, so, melting point and melting point and boiling point ya yeah, melting point and boleh pun sebenarnya cuba you orang tengok dalam topik jadual berkala you orang dah belajar kan ciri-ciri fizikal ciri-ciri fizikal ni mesti ciri-ciri yang fizikal lah contoh berat dia ke uh, yang obvious ya yeah? yang you, you orang boleh nampak dalam eksperimen so, kalau you orang tengok eksperimen uh, tentang uh, at, at uh, tentang elemen ni uh, tadi naftalin tadi physical properties dia kita boleh ukur kita boleh buat eksperimen kan kita boleh ukur dengan termometer, is melting point dengan boiling point lah ha, so ini adalah sifat-sifat fizikal so kalau orang belajar dalam uh, jadual berkala banyak lagi sifat fizikal yang lain kan tapi kalau untuk atom yang famous, sifat fizikal yang fa famous yang paling uh, kita ukur sekali is takat lebur dengan takat didih sebab kita boleh ukur dengan termometer kan, uh, kalau chemical properties ni adalah reaction, tindak balas Antara unsur Na dengan unsur klorin nah, Dapat apa? Natrium klorida Ataupun sodium klorida Itu chemical properties Reaction Tapi physical properties ni Dia bukan reaction Dia adalah ciri-ciri fizikal Yang kita boleh ukur yeah? Okay seterusnya so Okay ni adalah tadi section structure Okay ni cikgu ajar AC pula Okay kalau AC ni dia ada AC panjang Ada AC pendek Maksudnya ada AC yang markah dia Kecil sikit lah Empat dengan enam Nanti kita akan tengok esay yang section dia ada uh, meningkat pula. Ada dua, ada lapan lah. Lapan markah dan kita ada satu last kali is section C di mana sepuluh markah. ah ya, ah Jadi dia ada, maksudnya AC ni dia ada uh, berbeza. Ada empat ni maksudnya orang kena tulis dalam test pad lah. Ya. Yeah? Okay tu section B. Kalau ditanya empat markah. Okay, macam mana orang nak jawab soalan yang empat markah ni? Okay, dia kata standard representation. Kenapa tak ni adalah standard representation. Nombor besar dekat atas, nombor kecil dekat bawah. So, dia suruh kita, maksudnya bila you orang nampak je 23, 11 and A ni, apa maklumat yang kita boleh dapat? From, just from the, apa tu perwakilan ni. Ha, apa maklumat yang kita dapat? Empat dia nak. Okay, so cikgu bagi jawapan yang pertama. Untuk you orang tahu, okay, contoh. Okay, apa, macam ni kan, you orang nampak ni. 23, 11 and 8. Apa maklumat korang boleh dapat? Okey, pertama saya tahu apa? Pertama saya tahu, saya tahu unsur yang disebutkan ataupun unsur tersebut adalah apa? Unsur tersebut adalah natrium. Ataupun bahasa Inggeris dia, the element is sodium. Okey, yang kedua, apa maklumat saya boleh dapat lagi? Bilangan proton ataupun nombor proton adalah 11. Ataupun masih kira dia, the number of protons are 11. Ataupun proton number is 11. Okay, nombor tiga apa maklumat saya boleh dapat? Nombor nukleon adalah, ha, nampak tak beza tak? Ah, ha, bukannya nombor neutron eh, nombor nukleon. Nombor nukleon adalah 23. Ataupun nukleon number is twenty-three. Okay, maklumat yang keempat adalah saya tahu bilangan neutron. Saya tahu bilangan neutron adalah berapa? Uh, adalah ni, dua puluh tiga tolak sebelas. So, dua belas. So, bilangan neutron adalah dua belas. Nampak tak? Uh, so, inilah empat dia. The element... First the element is sodium Or the, ele uh, the element is sodium Bahasa Inggeris dia Number two uh, The number of proton are 11 Okay Fakta yang ketiga saya boleh tahu is The nucleon number is 23 Dan mak maklumat yang keempat saya tahu is The number of neutron is 12 ha, Itulah dia empat markah Senang kan nak jawab soalan eh, AC ni Okay Untuk soalan yang enam markah pula Okay Ni semua uh, dapatlah empat markah ni Empat statement Empat markah Okey untuk nombor dua Roman ni, dia ada enam markah. Maksudnya sebab apa dia enam? Sebab dia ada lukisan tu draw. Ha, jadi kita kena lukis lah. So, pertama korang kena lukis dulu. Sebab dia kata uh, natrium 24 adalah isotop kepada. Maksudnya natrium ni pun ada isotop. Ya. Uh, proton number dia sebelas kan Natrium ni ataupun sodium ni Proton number dia sebelas Tapi dia ada 24-23 ni Maksudnya berbeza nukleon number dah Okay dia suruh lukis. Okay lukis tu dah dua markah. Uh, tambah lagi empat adalah kita punya explanation. Uh, so you orang kena uh, lukis dulu lah. Uh, lukis dan huraikan struktur atom bagi natrium 24. Uh, okay so kalau you orang nak tulis uh, lukis structure dia, dia tetap sama. Walaupun natrium, walaupun you have natrium 23 and you have natrium 24 still proton number dia sama iaitu 11 so you orang boleh lukis lah ah maksudnya you orang boleh lukis ah you orang lukis ya untuk sodium dalam dia apa mesti ah okay. mesti lengkap ya proton mesti berapa proton dia 11 Okay, neutron ni, you orang kira ni tadi, neutron adalah 12. Ni, you orang kira tadi. Kan? ah uh, 23 tolak 11 ini for apa sodium 23 tapi kalau sodium 24 proton dia sama 11 tapi neutron dia berapa 12 lah kan sebab 24 24 tolak ah 11 so 13 sorry kan 24 tolak 11 is 13 lah. Ha, uh, ya, yeah. untuk tahu neutron dia. Dalam atom tu, ya, yeah, dia ada neutron. So, 24 tolak 11 is 13 lah. Ha, uh, so, ni adalah nukleus dia. Ha, uh, dalam tu ada nukleus, ya. Yeah. Ha, uh, so, orang boleh lukis nukleus dia. Iaitu proton is Cikgu tukis kecil sikit eh yeah. Neutron is 13 eh yeah. Proton mesti sama Okay So dapatlah dah nucleus dia Okay so you orang kena lukis lah First shell is 2 First shell eh yeah. 2 Lepas tu 8 Lukis okay, cantik, -cantik lah ya yeah. ha, 2, 8 1 Sebab dia atom kan ha, So dia adalah 2, 8, 1 Sama juga sini Okey, dua. Lapan. Satu. Siapa so yang membezakan? Sama. Cuma yang membezakan ni. Neutron. Dekat sini neutron dia 12. Dekat sini neutron dia 13. belas. Ha, so dah lukis ni dapat dua markah. So uh, lagi empat markah tu you orang kena terangkan lah. Ya. Okey. So, cikgu letak dekat, okay, cikgu ada whiteboard satu lagi ni, okay. So, diorang pun terangkan. Pertama, apa maklumat yang uh, lagi empat markah tu? So, diorang kena teranglah. Uh, sodium, sodium 24 atom has 11 protons and 13 neutrons. 13 neutrons in the nucleus. Ha. So the atom contains 11 electrons. Ada ha, ceritakan semua eh. With the arrangement of With the arrangement of 281 ha, Maksudnya dia ceritakan semua Iaitu apa? Natrium 24 atom, ah, atom. Apa? Atom Uh, natrium uh, 24 ni mempunyai 11 proton dan 13 neutron di dalam nukleus. So atomnya mempunyai 11 elektron dengan susunan elektronnya adalah 2, 8, 1. So ni dapat first uh, third point lah tadi ada, you orang lukis tadi dua markah. So markah yang ketiga ni untuk you orang dapat uh, sebab dia enam markah kan. Okey. Lepas tu ini baru sodium 24. Ah ha, lepas tu orang cerita pula. For natrium 23 ataupun sodium 23 atom has 11 protons and ah ha, berapa pula? 12 neutrons kan dia ada 12 neutron in the kena sebut perkataan ni mahal ni kena sebut dalam mana atom tu dalam new nucleus so the atom contains Ataupun atom itu mengandungi uh, 11 elektron. Sama lah kan? Elektron ni sama. Uh, with the electron arrangement. With the electron arrangement ataupun arrangement of. Uh, with the electron arrangement of. Ataupun dengan mempunyai susunan elektronnya adalah 281. Okay. Uh, jadi kita boleh ceritalah. Ah uh, natrium 23 atom natrium 23 mempunyai 11 proton dan 12 neutron dalam nukleusnya. So atom itu mengandungi 11 elektron dengan susunan elektronnya adalah 281. Okey ni markah yang keempat ya. Yeah? Okey dia ada 6 markah kan. Okey satu lagi adalah you orang kena ceritakan ah uh, apa dia you orang kena cerita apa? Sodium ataupun natrium 23 And sodium, kelas ingat ya, eh? uh, nombor ni perkataan. Sodium perkataan dengan nombor mesti ada dash ya. Yeah? Sodium 23 and sodium 24 adalah isotope. Is isotope. Uh, so ni adalah markah yang ke, uh, kelima. Tadi kan dua kan, orang lukis tadi dua. Dua, tiga, empat, lima. Dan markah yang seterusnya last kali. Uh, apa maksudnya isotop tu? Because they have, they have same proton number, they have same proton number, but different, but different nucleon number. Ah, ha, tu dia jawapan dia. Ya. Yeah? Ah, so ni last lah eh. Ah, okay. So ni lah dah dapat 6 markah. Tapi bahasa Melayu dia is uh, natrium 23 dan natrium 24 ni adalah isotop. Okay. Markah yang kelima. Kerana mempunyai nombor proton yang sama tetapi nombor nukleon yang ber, berbeza. Ah, itu je lah ya. Yeah? Untuk uh, jawapan untuk soalan AC ni. ya. Yeah? So dia lengkap lah 4 markah you orang kena ceritakan semua ni. Nanti cikgu akan bagi ya uh, PDF ni uh, PowerPoint ni ya untuk jawapan-jawapan orang ni ya Okay so seterusnya adalah uh, soalan ni B ni uh, Ni cuba orang buat yang ni ya Mana orang boleh dapat markah ni uh, untuk soalan B1 dengan 2 Roman ni Cuba orang jawab ya Nanti minggu depan cikgu bincang